Okay, hai. Kita akan jawab soalan EdMath Form 4 Textbook Intensive Practice 3.1 Question No. 5, page 78. Okay, so you all boleh rujuk buku text you all, ya. Okay, soalan yang nombor 5 ni dia cerita tentang... Okay, saya ni sikit lah. Okay. Okay, Mr. Chong ni nak purchase chicken, rabbit and ducks untuk dia punya farm. Okay, jumlah semua bilangan tu 50. Okay, dia ada duit RM1,500 je untuk spend. So, katakanlah chicken tu kos dia RM20 seekor. Rabbit RM50 seekor. Dan duck itik RM30 seekor. Okay, dan diberi maklumat kat sini. Number of chicken equal to the number of duck. Okay, how many of each animal should Mr. Chong purchase? Agak-agaknya berapa ekor setiap binatang tadi tu yang Mr. Chong kena beli. Okay, dia minta kita... selesaikan masalah ni dalam bentuk sistem of linear equation. Okey, jom kita cuba menjawab. Okey, so katakan kita buat unknown untuk soalan kita ni supaya memudahkan kita untuk buat kita punya equation. Okey, x chicken. Normally lah kita ambil kita punya variable ni berdasarkan turutan supaya kita tak pening. Kita tengok siapa yang dulu siapa dulu. Biasa buku soalan ni dia bagi statement tu, soalan tu dia akan tanya berturutan. Okay, so katakan Y, rabbit dan Z, duck lah. Okay, so kita tak perlulah tulis perkataan ni lagi. Kita just guna variable kita je. X, Y, Z mewakili setiap binatang tersebut. Okay, so maklumat yang kita ada tadi, kita ada apa? Okay, first semua binatang tu, okay, satu dia ada duit RM1,500 je. Harga seekor ayam, okay, RM20. Seekor rabbit RM50. Seekor itik RM30. So maksudnya, okay, ni equation pertama kita. Berapa bilangan ekor ayam nanti darabkan dengan RM20 dan seterusnya itik apa rabbit dengan duck ni tak boleh lebih daripada duit RM1,500. Duit ngam-ngam je RM1,500. Tu maksud dia, eh. Okey, ini tentang bilangan jumlah duit yang secara ada. Okey, ni pula tentang dia punya bilangan. Dia cakap semua binatang tu kalau beli tak mesti 50 ekor je. Okey, ni equation yang kedua. Dan ada satu maklumat lagi kat sini, dia bagi tahu X sama dengan Z, ayam sama dengan itik. Okay, kita ada tiga equation sekarang. Okay, so dia suruh kita selesaikan, bermaksud kita nak tahu ada berapa sebenarnya bilangan ekor ayam, rabbit dengan itik yang Mr. Chong dah beli. Okay, first teacher tengok kat sini, teacher nak ambil 3-in-1. Sebab kita ada satu, yang ini dua variable je. Okay, jom kita tengok 20. Okay, teacher masukkan Z tempat X, eh. Betul tak? Okay, kita masukkan ni tempat ni. Macam tu. Tambah 50Y. Tambah 30Z. Sama 1,500. Okay, and then kat sini teacher ada dua like term. So, okay, ni jadi teacher ada 20Z. 50Z. Okay, ni equation baru teacher yang keempat. Okay. Teacher... Oh, sorry, teacher perasan. Okay, teacher nak masukkan 3-in-1 kan? Okay, teacher jantikan X dengan Z. Okay, sekarang boleh tak kita tukar? Sorry. Okay, ni kita cancel jap. Sebab nombor tak cantik. Okay, kita masukkan 3-in-1. Okay, macam ni. 20X tambah 50Y. Sama je sebenarnya. Okay. 30, yang ini teacher gantikan dengan X. Maksudnya teacher bukan ganti X tu dengan Z, teacher ganti Z tu dengan X. Okay. Sebab
bila yang ini nombor yang kita dapat tadi 1550 80, tak comel sikit. Okey, kalau kita ganti yang Z tu jadi X, kita akan dapat nombor cantik. Nanti kita tengok ya. Okey, sama dengan 1500 ni jadi 20X tambah 50Y sama dengan 30X sama dengan 1500. Okey, ini adalah ni tambah ni. Jadi 50X tambah 50Y sama dengan 1500. Ini maksud teacher. Kalau teacher perasan. Nombor ni nombor 50, 1500 kita boleh faktor. Yang tadi nombor tu tak cantik jadi besar nombor dia. Okey, ini bersamaan dengan kalau kita bahagikan dengan 50. So ni jadi X tambah Y sama dengan 30. Equation baru kita yang keempat. Okey. Simple sikit lah, nombor tu kecil. Boleh, tak salah. Tapi kadang-kadang kita kena pandai adjust lah supaya calculation kita nanti memudahkan, bukan lagi menyusahkan. Okay, next. Bila kita dapat tadi equation yang keempat, X tambah Y sama dengan 30 ni equation yang keempat. Okay, teacher nak masukkan 3 into pula. Okay, bila teacher masukkan 3 into, okay, jom kita tengok eh. X tambah Y tambah Z sama dengan 50. Okay, ini akan jadi X tambah Y tambah X sama dengan 50. Teacher masukkan yang ini. Okay. Teacher masukkan ni supaya teacher dapat selesaikan X. Teacher dapat removekan Z. Teacher selesaikan X tambah Y sama dengan 50. Okay. So ini equation yang kelima. So nampak tak, kita ada dua equation sekarang, 4 dengan 5 ni, dua-dua hanya X dengan Y sahaja. Okay, so now teacher boleh buat 5 minus 4 sekarang, sebab kita ada satu Y single. So 2X plus Y equals to 50 minus dengan X plus Y equals to 30. So now you got X. Okay, so sorry, 2X minus X equal, ni dah simple file Y sama dengan 20. So ini X sama dengan 20. Okay, so teacher dah dapat dah yang pertama value, iaitu X sama dengan 20. Okay, so kita nak tahu kan nilai berapa bilangan ekor setiap binatang. Sudah dapat dah ayam, maksudnya 20 ekor. Okay, snack kita nak cari Y. Okay, so kita masukkan dalam mana-mana kita punya equation yang kita ada. Okay, contoh kita ada dalam equation 4. Okay, dalam equation 4 kita masukkan, okay, X tambah Y sama dengan 30. Okay, kita ada ini equation 4 kita tu. So masuk je 20 tambah Y sama dengan 30. So Y sama dengan 30 tolak 20 lah kan. So Y sama dengan 10. Okay, so kita dah dapat Y sama dengan 10. Okay, Y kita tak ada apa, rabbit kan. So ni maksudnya chicken. Dah tahu dah, ni rabbit. And then tinggal last lah lagi satu, duck. Okay, duck Z kan. So kita cari mana-mana yang kata ada equation Z. Okay, kita ada, oh kan, kita ada equation kita yang ini. Okay, X sama dengan Z. So maksudnya X equals to Z jadi 20 lah. So duck pun 20 juga. So kita ada bilangan untuk ketiga-tiga binatang sekarang, iaitu chicken 20 ekor, rabbit 10 ekor dan duck 20 ekor. Okay, done. Okay, see you next class.